Dalam video kali ini, kita nak sembang pasal 5 juara UCL yang ada run yang paling susah dalam kempen mereka. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio So, lah ni macam dah tak ada apa Tengah rehat dah terabangsa Jomlah kita sembang Tentang 5 juara UCL yang ada kempen yang paling susah Maksudnya, mereka daripada group stage sampai ke final game dia pun semua susah-susah tapi yang ni aku kategorikan dekat zaman moden je lah kalau aku ambil all time mungkin kita terpaksa cari sampai 1960 apa tu so jenuh juga so aku ambil dekat zaman moden lah ni tak mau cakap banyak kita masuk nombor 5 dulu nombor 5 adalah Barcelona 2014-2015 sedap tak sedap dah 10 tahun lepas dah pasukan Barcelona menang lah UCL mereka iaitu waktu musim 2014-2015 yang mana musim ni kalau kita kategorikan ni antara juara yang ada run yang paling susah juga dalam kempen depa. Kita tengok dulu dalam group stage. Dalam group stage depa ditempatkan dengan semua juara tau, tapi depa pun tim juara juga. Depa duduk dengan pasukan Ajax juara Liga Belanda, duduk dengan pasukan PSG juara Liga Perancis dan juga juara daripada Liga Cyprus iaitu pasukan Apoel. Walaupun Cyprus saja, tapi itu still champion. So dalam group tu walaupun waktu tu kita tengoklah Barca macam ada peluang, tapi waktu tu ramai penilai kata yang semua ada peluang 55. 50. Tapi Barcelona berjaya lepas daripada group stage. Lepas daripada group stage round 16. Saat awal round 16 depa kena jumpa juara EPL pada musim lepas iaitu pasukan Manchester City dan depa berjaya menang. Masuk ke quarter final jumpa pula juara French League yang depa ada satu grup dengan depa iaitu pasukan PSG. Depa menang juga dengan PSG. Semi final depa lawan dengan pasukan Bayern Munich, juara Liga Jerman tentu. Final pula depa jumpa dengan juara Serie A iaitu pasukan Juventus. So boleh kata daripada group root stage sampai ke final semua team dia jumpa tim juara tapi yang membuatkan season ni nampak mudah untuk pasukan Barcelona adalah trio MSN lah waktu ni trio MSN memang mendunia tak kiralah mereka lawan dengan pasukan Bayern ke Juventus ke PSG ke Manchester City ke Semua mereka mendunia Kalau apa ingat balik Dalam semua game knockout phase waktu tu Pasukan Barcelona mesti mereka ada highlight moment Yang mana mereka ni budak-budakkan je tim lawan tu Kalau dekat round 16 Mereka lawan dengan pasukan Manchester City Apa ingat ada lagi tentu Messi buat oleh dekat Jess Milner Sampai member kena troll kau-kau tu Dekat quarter final lawan dengan PSG Gol cantik daripada Luis Suarez Dia siap oleh David Luiz Lepas tu buat placing dekat goalkeeper Semi final lawan dengan yang ingat ada jerung Boateng terjun gaung kenangan Messi tu ah, tu lawan dengan Barca tu dan final, Barca dengan mudah kalahkan Prime Juventus tu dengan keputusan 3-1 game tu mungkin Barca boleh menang dengan lagi besar kalau Messi masuk dalam game tu dalam keadaan fit sebab kalau apa ingat balik dalam game tu Barca masuk dengan Messi tu tu lega daripada injured so tu antara kempen yang paling susah tapi disebabkan True MSN ni ada buatkan pasukan Barcelona nampak smooth je dalam kempen waktu tu kita masuk nombor 4 pula nombor 4 adalah Real Madrid 2023-2024 ataupun Real Madrid musim lepas Real Madrid musim lepas ada run yang agak tough tau dan kalau apa ingat balik eh, lah, Real Madrid ada macam-macam krisis pada musim lepas mereka musim lepas mereka masih lagi tak dapatkan striker utama sebab mereka simpan tempat striker tu untuk Mbappe so nak gantikan striker tu saat mereka dapatkan Lu secara pinjaman walaupun dalam group stage mereka nampak mereka agak mudah sebab mereka menang 6 game daripada daripada 6 game semua kemungkinan tu tapi cabaran depa dah bermula sawa dekat round 16 round 16 ni tak adalah susah sangat tapi still struggle untuk pasukan Real Madrid bila depa just menang je dengan wakil daripada Jerman iaitu pasukan RB Aziz dekat round 16 tapi quarter final jadi makin susah untuk pasukan Real Madrid bila depa kena jumpa pasukan Manchester City Manchester City musim ni dengan musim lepas memang macam langit dengan bumi tau kalau hampa ingat balik game musim ni Real Madrid lawan dengan MC memang Real Madrid budak-budak play-play -budak kan pasukan MC tapi kalau musim lepas hangpa ingat balik, walaupun Real Madrid berjaya lepas Tentu Manchester City betul-betul kau-kau push Real Madrid Game pertama dekat Bernabeu seri tiga sama Dan game kedua dekat Etihad Kemungkinan ada peluang untuk pasukan Manchester City layak Walaupun Real Madrid berjaya leading dulu MC berjaya samakan kedudukan jadi satu sama Tapi kalau hampa tengok daripada segi statistik Dan kalau hampa ingat balik game tu Manchester City memang kau-kau Dapat dominik pasukan Real Madrid gila-gila Bukti dia dalam game tu MC ada 33 shot compare dengan Real Madrid just ada 8 shot je dalam game tu tapi depa still tak boleh nak tembus lagi gol disebabkan tentu ada Andre Lunin yang betul-betul solid jaga goalkeeper dan game terpaksa diheret ke penonton sepakan penalti bila masuk dalam penonton sepakan penalti inilah Lunin sekali lagi jadi hero dia bawa pasukan Real Madrid menang penalti dengan pasukan Manchester City tentu. so bawa depa ke semi final semi final Real Madrid sekali lagi kena lawan dengan pasukan gegasi tu pasukan Bayern Munich. hampir kena ingat tau time ni Real Madrid dalam keadaan depa tak ada striker tau. So memang nampak permainan depa selalunya berpunca daripada Vinicius, Rodrigo dan juga Bellingham saja. Sebab itulah kalau hampir compare Bellingham musim ni dengan musim lepas, Bellingham musim lepas banyak gol sebab dia terpaksa di-push ke depan. Masuk semi final lawan dengan pasukan Bayern Munich pula time ni. Game dekat Alas Arena, leg pertama Real Madrid seri 2 sama dengan Bayern dan lawan dekat Santiago Bernabeu nampak macam Real Madrid ada peluang sebab lawan dekat tempat depan sendiri sampailah Alfonso Davis letakkan pasukan Bayern leading 1-0. Waktu ni aku ingat lagi memang momen waktu ni ramai yang duduk rasa macam oi Bayern kemungkinan boleh singkirkan Real Madrid tahun ni. Tapi disebabkan Bayern skor gol pertama tu lah depa pilih untuk main bertahan dan depa kena push kau-kau dengan Real Madrid. Akhirnya bila kita duduk rasa tem Real Madrid nak kalah, tentulah tu lah Real Madrid muncul untuk comeback. Jose Lu, striker pinjaman yang dah tua untuk pasukan Real Madrid, dialah jadi hero dalam game ni bila ada skor match winner. Mana ke 88 dia skor dan minit ke 90 dia skor untuk bawa pasukan Real Madrid ke final waktu ni Bella Joselo skor 2 gol ni dia bawa vibe-vibe waktu vibe Real Madrid comeback musim 2022 tu tau so sekali lagi Real Madrid berjaya ke final selepas dia pun comeback dramatik dengan pasukan Bayern dan dekat final walaupun Real Madrid orang kata menang mudah je dengan Dortmund tapi kalau orang pun tengok game Dortmund pun padu juga dalam game tu cuma dia pun nampak kurang confident daripada segi finishing Real Madrid menang dekat final tu dengan keputusan 2-0 ni adalah run antara yang paling tough untuk pasukan Real Madrid disebabkan kalau hangpa ingat ni Real Madrid tak ada striker, Courtois pula kena ACL, tapi Lunin jadi hero, Joselu jadi hero. Pemain yang kita tak sangka boleh jadi hero pada musim ni. Kita masuk nombor 3 pula. Nombor 3 adalah Liverpool pada musim 2018-2019. Waktu ni Liverpool, Liverpool depa dah struggle seawal grup stage lagi. Bila depa duduk dalam grup maut duduk dengan pasukan macam PSG, Napoli dan juga Red Star Belgrade. Walaupun kita boleh kata Red Star Belgrade tu bukan tim kuat dan depa ni tim lubuk, tapi PSG dengan Napoli tadi ni memang betul-betul kuat. Liverpool lah dalam grup stage, depa ni hampir tersingkir tau. Sampailah depa ni sahkan depa ni layak ke next round bila depa menang last game. Game ke-6 baru depa confirm bila depa kalahkan Napoli 1-0 waktu game tu. Dan depa lepas grup stage tu pun depa sama goal different dengan Napoli dekat tempat ketiga tentu poin pun sama tapi depa lebih menasihat baik sebab depa skor lebih gol daripada Napoli sebab tu depa dapat lepas bila depa finish dekat tempat kedua macam biasalah hang finish tempat kedua dalam UCL dulu hang kena fight dengan top 1 dalam grup lain so depa kena lawan dengan pasukan Bayern tentu lawan dekat Anfield dulu game pertama dan Liverpool gagal untuk ambil advantage bila depa seri 0-0 dengan Bayern tentu so waktu ni ramai duk kata macam habislah Liverpool next game tobat kena kita kita dengan Bayern dekat Alas Arena. Tapi secara mengejutkan, Liverpool yang kita Bayern tentu dua gol daripada Mane, satu gol daripada Virgil van Dijk berjaya bawa pasukan Liverpool menang 3-1 dengan Bayern tentu. Quarter final easy untuk Liverpool sebab depa bantai Porto 6-1. Tapi, ujian sebenar Liverpool main dekat semifinal bila mereka kena lawan dengan pasukan Barcelona. Yang waktu tu, antara kandidat utama juga untuk juara UCL. Lagi-lagi, first game dekat Camp Nou, Liverpool kena kitai 3-0 dengan Barcelona. Waktu tu, yang skor dalam game tu adalah pemain macam Messi. Macam Suarez. Siapa ingat lagi gol free kick Messi tu? Ui, melencong beti mat. Tu adalah antara gol free kick yang paling perfect aku pernah tengok. Sebab gol free kick dia tu kan, lencong tu kan. Memang aku tak boleh nak salahkan Elisa lah. Dia tak boleh save bola tu kan. Sampailah nak kata betapa confidentnya Barcelona untuk menang dekat Anfield dalam game kedua. Sampai Suarez pun cakap. Dia kata kalau aku skor dekat Anfield, aku takkan celebrate. So Liverpool pun bagi tahu kat dia, hang jangan risau hang takkan celebrate sebab hang takkan score skor. Dah tu depa tak cakaplah, tu aku tambahlah kan. So masuk ke next game lawan dekat Anfield. So semi final kedua hangpa kena ingat eh? waktu ni Barca leading 3-0 tau. Waktu ni lah Liverpool lawan kemustahilan yang mana dia pemenang 4-0 dengan Barca time ni. Antara momen paling dramatik dalam musim ni kalau kita ingat balik adalah momen corner taking quickly daripada Trent Alexander-Arnold yang mana dia ambil corner, Origi berjaya finish dalam game tu. So, Berjaya buat pasukan Liverpool, lawan ke Mustahilan, lawan dekat final. Aku masih ingat lagi waktu tu pasukan Barca punya dressing room, player-player mereka teriak tau. Lah. Sebab kan mereka kena push kau-kau dengan Liverpool. Sebab mereka pun tak percaya mereka akan kalah dekat Anfield. Waktu tu, momen dan juga atmosphere dekat stadium tu memang gila amat. Liverpool memang kau-kau push Barca. Messi memang kau-kau kena dengan Robo. Robo tu sampai persiku kawan tu, bagi kawan tu koyak. So, Liverpool ke final. Walaupun dekat final tu kita boleh kata antara final yang paling bosan lah Sebab dia pemenang dengan Tottenham Gol daripada Origi sekali lagi Dan penalti daripada Salah Tapi still ni antara run yang paling susah Daripada satu pasukan yang jadi champion tapi kalau kita tengok balik finally satu lagi tu pasukan Tottenham walaupun depa ada game yang hamba dekat final still depa ada juga run yang cukup susah daripada group stage sampai ke final. Sebab group stage depa kena duduk dengan pasukan macam Barca, macam Inter. Depa juga kena buat game dramatik lawan dengan pasukan Manchester City menang waktu quarter final. Semi final depa kena comeback dramatik dengan pasukan Ajax baru sampai ke final. Sampai ke final Pochettino bongok, Kane baru lega injek je depa bagi main. Lucas Moura yang jadi hero dekat semi final tu pun masuk second half je. Tu pun time tu macam Liverpool dah conquer the game dah. Kita masuk nombor 2. Nombor 2 adalah Chelsea pada musim 2011-2012. Dan tu adalah Champions League pertama Chelsea dalam sejarah depok Bila berganti kos dalam pertengahan musim Tu bukan akan jadi musim yang senang untuk Hang tau tapi lain untuk pasukan Chelsea. Kalau apa tengok dalam history, depa dah menang 2 Champions League. Dua-dua USA depa menang tu waktu manager berganti dekat pertengahan musim. 2011 ni satu, waktu depa menang dengan Tuchel tu satu. Waktu Tuchel masuk pun pertengahan musim. Tapi kalau kita nak compare waktu Tuchel menang dengan Chelsea dan waktu Chelsea menang musim 2011-2012 ni, kita boleh kata cabaran musim 2011-2012 ni adalah musim yang sangat susah untuk Chelsea. Tererita dah time ni Chelsea under Andre Villas-Boas waktu ni depa tak perform dan Chelsea ambil ambil keputusan untuk pecat Andra Villas Boas ni. Walaupun waktu tu dalam EPL depa huara tapi dalam Champions League depa still finish dekat top group. Waktu tu depa duduk dengan pasukan macam Bayer Leverkusen, Valencia dan juga pasukan Gang. Tapi bila buang Andra Villas Boas ganti dengan seorang coach yang aku rasa tak ramai kenal tentu iaitu Roberto Di Matteo. Kalau aku tanya hari ni pun tak ramai still kenal dia ni. Roberto Di Matteo, siapa dia ni? Waktu ni dia bukan manager tetap tau. Chelsea just letakkan dia sebagai caretaker manager sahaja. Ataupun manager sementara je. Sementara dia pun nak cari manager baru. Dan Chelsea, dia pun sebenarnya hampir tersingkir seawal round 16 dalam Champions League tau. Bila dia pun kalah dengan pasukan Napoli 3-1 dekat away. Game first leg. Tapi game kedua, lawan dekat Stamford Bridge. Waktu tu lah Chelsea berjaya comeback. Dia pun comeback 3-1 sampai full time. Extra time, Ivanovic jadi hero untuk Chelsea skor match winner jadi Chelsea menampak 1 kalau apa nak tahu story di sebalik comeback Chelsea dengan pasukan Napoli waktu ni sebenarnya drop lah yang lead pasukan Chelsea untuk bagi mereka semangat menang Champions League waktu ni cerita dia EPL mereka dah macam tak ada harapan dah nak menang So drop cakap dekat teammate-teammate teammate dia Kita dah tak ada apa dah nak ligan dalam EPL So jom bagi everything dalam kempen UCL kali ni sebab tu lah mereka boleh menang dengan Napoli tahun tu Dekat quarter final Mereka lawan dengan pasukan Benfica dan mereka lepas Cabaran tu tak adalah susah sangat Tapi still susah jugalah untuk pasukan Chelsea tahun tu Tengah struggle Cabaran sebenar yang betul-betul gila umat dekat Chelsea Adalah dekat semi final. Yang mana mereka kena lawan dengan juara bertahan tahun tu Barcelona Pep Guardiola Barca Prime Yang waktu tu ada Xavi Prime Ada Iniesta Prime ada Sergio Busquets Prime, ada Messi Prime. Semua play-play Barca tentu tu, aku boleh kata kalau hang tengok pasukan Manchester City musim lepas ataupun waktu musim di pemenang treble tu dah ngeri, pasukan Barca yang Pep bina tu tu adalah antara the scariest team yang Pep pernah bina satu team tau. Tapi Chelsea manage untuk kalahkan pasukan Barca dekat Stamford Bridge 1-0 dekat tempat depa sendiri hasil jaringan daripada drop ball. Walaupun dalam game tu kau-kau Barca push depa. Barca kata tak apa. Ha, first game mampu bantai kami 1-0 tak apa. Mai dekat Camp Nou. Masuk game kedua Game kedua dekat Kemnu ni lah Jadi game yang betul-betul struggle untuk pasukan Chelsea Depo kena 2-0 tau Waktu ni Busquets skor gol pertama Iniesta skor gol kedua Bagi Barca leading sampai 2-0 Tapi 2-1 secara agregat Nak tambah buruk lagi Kapten pasukan Chelsea Tentu hamba yang kalah Depo nak comeback Dekat away So depa perlukan kapten. Tapi kapten depa pula John Terry kena kad merah. Kena kad merah pula minit 37 tau. Bukan hujung-hujung. So boleh kata majority game yang Chelsea main dalam game tu depa habiskan dengan main 10 orang saja. Walaupun Barca berjaya leading 2-0 hujung-hujung first half Ramirez berjaya skor gol pertama. So depa samakan kedudukan jadi 2 sama. Tapi tentu Chelsea berkelebihan sebab depa ada gol tempat lawan. Dulu ada peraturan gol tempat lawan kan? Masuk second half ni lah pasukan Chelsea betul-betul diuji dan depa ni bertahan as a team. Tapi waktu waktu mereka ni tengah betul-betul struggle untuk bertahan Barca pula dapat penalti Momen kebangkitan pasukan Chelsea yang mereka rasa mungkin mereka boleh menang dalam game ni Bila Messi miss penalti tu Bila Messi miss penalti, Chelsea pun dia ambil pendekatan untuk main bertahan Dan main counter attack kalau mereka ada peluang Sebab tentu Barca memang push kau-kau menyerang tau Sampai kadang-kadang tinggal defense orang je dekat belakang. Taktikal yang terlalu menyerang yang Pep Guardiola gunakan dalam game ni lah yang hukum mereka bila dekat hujung-hujung game. Waktu Barca tengah serabut mereka tengah attack Chelsea dengan satu clearance Barca tak sedang. Yang waktu tu ada Fernando Torres yang tunggu dekat atas dia lah yang larikan bola dan waktu tu kalahkan Victor Valdez dan skor gol kemenangan untuk Chelsea tentu dekat semi final. So jadi dua sama memang bagi kemenangan mutlak terus dekat pasukan Chelsea untuk ke final. Chelsea tentu tempoh tengah struggle tau tapi depa boleh menang dengan peran besar. Memang gila. Tapi masuk dekat final Mereka kena lawan dengan pasukan Bayern pula Bayern tentuan, kan Kalau nak kata ke kan? Memang solid teruk lah Mereka ada Robben Ada Ribery Mereka ada striker macam Mario Gomez Thomas Muller pun still muda lagi Mana Neuer Goalkeeper mereka yang solid tu dekat final So dekat final tu Walaupun Chelsea ni Mereka dah lawan kemustahilan Menang dengan pasukan Barca tentu dekat semi Tapi still waktu tu Ramai favourite pasukan Bayern untuk menang tau Tapi ramai juga harapkan Chelsea untuk menang Sebab ni kita boleh kata Kisah fairy tale lah Kalau Chelsea boleh menang dalam game game ni. Game ni Bayern memang totally dominate Chelsea tau. Bertubi-tubi dia pun attack dan Peter Cech berkali-kali juga jadi hero dalam game ni. Tapi sampai lah satu moment bila Thomas mula skor gol pertama untuk pasukan Bayern tentu diamkan fan-fan Chelsea dekat stadium. Tapi fan-fan Chelsea dia mula percaya balik bila drop ball skor gol penyamaan bullet header daripada dia. Kalau tengok positioning dia waktu tanduk tu kan dan cara dia letakkan kepala nak tanduk bola tu kan Oi, memang typical striker nombor 9 lah Drop ball tentu Walaupun tentu drop ball jadi hero Drop hampir-hampir kena maki dalam game tu Sebab dia punca bagi penalti dekat Bayern Waktu dekat extra time Tapi Peter Cech sekali lagi jadi hero dalam game tu Dia save penalti ayah Robert. Sampailah ke penonton sempatkan penalti Waktu ni goalkeeper tengok lah Mana nohnya Peter Cech mana tak seram kalau hampir penalty taker? Tak kira lah hang play Chelsea ke hang play Bayern ke, memang game ni kau-kau lah dua-dua goalkeeper ni tengah top performance. Tapi dalam UCL kali ni, Peter Cech lagi perform bila dia berjaya bawa pasukan Chelsea menang dalam penentuan penalti shootout tu. So Chelsea berjaya menang dia punya UCL pertama kali dalam sejarah dengan cara cukup-cukup dramatik dengan cara cukup-cukup susah. Hero dia dalam kempen tu aku boleh kata satu tim lah sebenarnya sebab dia bekerja sebagai satu team. Tapi kalau kita nak kata clutch moment, mungkin play macam Fernando Torres, Didier Drogba dan juga Peter Cech. Moment waktu ni lah yang aku rasa macam aku hampir-hampir jadi fan Chelsea tau. Sebab musim tu memang gila lah aku pun tak percaya Chelsea boleh menang. Kita masuk ke nombor 1 iaitu Real Madrid musim 2021-2022. Musim ni dikenali sebagai musim La Remontada untuk pasukan Real Madrid. Sebelum ni Real Madrid memang kita dah kenal dah sebagai istilah King of Comeback. Tapi musim ni memang betul-betul tunjukkan yang Real Madrid the real King of Comeback. Depa mulakan dengan group stage depa. Kalau hangpa ingat balik ah, depa kalah dengan Sheriff tau tentu. Bukan Sheriff movie tu, bukan Sheriff movie hak like Zuarifin tu bukan. Depa lawan dengan satu pasukan Sheriff Tiraspol dan tentu depa kalah dengan Sheriff lah. So waktu ni ramai kata Real Madrid musim ni memang mampu Real Madrid kan Dengan Sharif pun kalah Apatah lagi dia pun nak lawan dengan tim-tim lain Tapi Real Madrid lepas tu Dia berjaya menang 5 game berbaki Dan habiskan grup sebagai top group Round 16 Dia kena lawan dengan pasukan PSG Yang waktu ni ada pemain macam Neymar Yang ada pemain macam Messi Yang ada pemain macam Mbappe Dan first leg dekat Paris PSG berjaya kalahkan pasukan Real Madrid Dengan keputusan 1-0 Gol Mbappe Gol last minute Yang buatkan rasa ramai confident lagi Yang PSG ni boleh beat Real Madrid tentu bila sekali lagi lawan dekat Benebu PSG skor gol pendahuluan gol daripada Mbappe minit ke-39 letakkan PSG tentu leading 2-0 dan memang nampak dalam game tu mungkin PSG boleh layak sebab kalau tengok daripada segi penguasaan game memang PSG lagi dominan daripada pasukan Real Madrid tapi momen kebangkitan pasukan Real Madrid dalam game ni mula daripada pressing Benzema bila Donnarumma buat mistake, dapat bola dekat Vini, Vini berjaya pasir dekat Benzema untuk so skor gol pertama Real Madrid. Walaupun mereka still ketinggalan dalam game tu, kalau hampa ingat lepas Real Madrid skor gol pertama tu, Real Madrid memang dominan teruk dengan PSG. PSG pula terpaksa main bertahan kau-kau. Tapi disebabkan mereka ni dah nampak gugup dah dekat Santiago Madabur tahun tu, walaupun mereka ada pemain macam Messi, Neymar dan juga Mbappe. Messi game tu memang barai amat. Messi, Neymar bukan Messi seorang lah. Messi, Neymar dan Mbappe lah. Tapi Mbappe skor dalam game tu. So game ni kita boleh kata memang show daripada Vini dan juga Mbappe Bila Benzema skor gol kedua dan juga skor hat-trick dalam game ni So bawa pasukan Real Madrid berjaya buat comeback Menang agregat secara 3-2 tu pun hujung-hujung Tapi round 16 ni kita rasa macam biasa lagi Walaupun ni dah gila dah Tapi masuk quarter final Quarter final game pertama dekat Stamford Bridge Walaupun pasukan Real Madrid berjaya menang 3-1 Waktu tu dah boleh kata menang selesa dah Hat-trick sekali lagi daripada Karim Benzema Tapi game kedua Chelsea hampir-hampir berjaya kejutkan pasukan Real Madrid tau Time ni dekat Bernabeu Chelsea dah comeback dah 3-0. Gol daripada Mason Mount, gol daripada Antonio Rodriguez yang waktu tu play Chelsea dan gol daripada Timo Werner. Waktu ni Chelsea dah leading 3-0. Sampailah Rodrigo berjaya samakan kedudukan secara agregat minit ke-80. Waktu ni aku rasa macam weh Chelsea boleh menang dalam game ni tapi Rodrigo score gol penyamaan pula kan. Waktu ni lah momen kita boleh tengok Real Madrid pula depa push pasukan Chelsea. Lagi-lagi bila Benzema boleh skor gol kemenangan pada minit ke-96 pula. Waktu tu memang game over untuk Chelsea. Tapi kalau hampa ingat balik, waktu tu Chelsea catatkan satu rekod kot. Yang mana waktu tu pasukan daripada England dah lama dah tak menang dekat Bernabeu, tapi Chelsea boleh menang dalam game tu. Depa menang 3-2 dalam game tu walaupun depa kalah secara agregat. Dekat semi final, semi final ni ni yang paling gila lah comeback ni kan. Kalau hampa ingat balik eh, lah, first game MC boleh menampak 3 dengan Real Madrid. Yang tu tak ada apa, yang tu pun dah fight dah. Yang tu antara the best game yang pernah aku tengok lah sebab sat gol kawan tu, sat gol kawan ni. Tak silap aku waktu tu game tu dekat dekat raya kot kan. Tapi game kedua, game kedua dekat Bernabeu. Waktu ni MC tahu yang depa ni kena menang dekat home depa dan depa kena bertahan dalam second game. Dan waktu ni Real Madrid tengah cari gol sebab depa tengah kalah ni kan. Lepas tu tiba-tiba Mahrez skor pula gol bagi jadi agregat 5-3. Memang nampak macam game over lah kan untuk pasukan Real Madrid. Dan hujung-hujung game masuk ke masa tambahan, Real Madrid still ketinggalan dengan 2 gol tau. Kalau yang fikir logik, dah masuk minit 90, mana sempat nak skor 2 gol kan untuk bagi paling kurang samakan kedudukan. Waktu ni aku ingat Alia, ada satu interview dekat satu gol benda lah. ada seorang fan ni dia keluar awal dengan anak dia. Pasal ada orang tanya dia kan, pasal apa keluar awal hang rasa Real Madrid kalah ke? Patu fan ni cakap, dia kata bukan sebab Real Madrid kalah sebab aku ada highlight ni, tapi aku percaya yang Real Madrid akan menang dalam game ni. Dan waktu tu probability kemenangan ataupun kemungkinan untuk menang dalam game tu Manchester City 99%, Real Madrid je 1% sahaja Tapi secara tiba-tiba aku rasa macam tu adalah meramang bola rumah bila ingat balik bukan setakat belum rumah je meram, macam-macam bulu lagi meramang. Bila Rodrigo jadi the real hero dalam game ni, bila dia score 2 gol dalam game ni untuk samakan kedudukan. Heret ke extra time dan lagi teruk untuk MC, aku rasa time tu morale depa dah rabak dah kan. Bila depa dah leading 2 gol hampir-hampir nak menang, tiba-tiba Real Madrid boleh comeback masuk ke extra time memang kita nampak Real Madrid dominant dan Benzema boleh score gol kemenangan. So tu menjadi game comeback paling best yang pernah aku tengok lah yang aku pun tak percaya. Tapi tak berhenti setakat tu Real Madrid masuk final pula lawan dengan pasukan Liverpool. Walaupun kita boleh kata Real Madrid ni ada aura champion tapi dekat final tu Liverpool kita dia pun habis tau Kalau hang tengok game ni kan Jujur lah sebagai hang fan Real Madrid pun Hang kena akui dalam game ni Liverpool lagi padu daripada Real Sebab Liverpool dalam game ni Dia pun boleh buat 24 shot tau Dia pun serang daripada kanan Daripada kiri Daripada depan Daripada belakang Macam-macam dia pun serang Tapi dalam game ni Kotoa jadi hero Bila dia berjaya buat 9 save dekat final Yang jadikan dia goalkeeper dengan save Paling banyak dekat final UCL Salah Mane Luis Dias tadi Memang kau-kau dia pun push pasukan Real Madrid Tapi dengan satu satu attack lah daripada Valverde Valverde push bola ke depan dan dia buat satu aksi yang cantik waktu tu Trent pulak ralik dapat dekat Vini Vini skor gol kemenangan dan tu jadi satu-satunya gol dalam game tu yang bawa pasukan Real Madrid menang aku pun macam tak percaya macam mana Real Madrid boleh menang dalam game tu macam mana Real Madrid boleh lepas daripada torture Liverpool dalam game tu sepatutnya kalau player-player Liverpool lagi clinical dan kalau Kotoa tak main dalam game tu memang kita boleh kata 100% Liverpool boleh menang so antara champion yang ada run yang paling susah dalam UCL adalah sejarah. Hampa boleh komen lagi mungkin hampa rasa ada lagi tim yang lagi susah tapi aku tak letak, boleh komen dekat bawah. Okey. So itulah video kali ini dan terima kasih sebab tonton sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Solehan. Assalamualaikum.